Disc belakang abang guna motor bicek, hub motor bicek, rim size 18, besi belakang. Ini re. Hanya satu sahaja dalam cungai wire. Kat luar tak tahu lah. So mak guard tak perlu eh. Willy mak guard tak perlu. Tak payah pakai mak guard. Kalau tak nanti hancur. Lagi tak ada apa kot. Sama macam Razak biasa. Cuma dia ada dua orang panggil kaliper. Kaliper brake double. Satu atas, satu bawah. Bawah pun ada, atas pun ada. Itulah motor stun. So pam atas guna racing boy. Racing boy. Bawah motor bike Zek cak ayam. Cak ayam, cak ayam. Pam brake. Ni kaliper. Ni pam brake. Pam brake racing boy. Apa ni tak punya aku? Pak ayam. Ni. Lever brake ni, ini yang paling mahal. Magura guys, Magura. Sebab apa guna Magura? Sebab ini adalah penting. Penting. Kalau tangan penting. Sebab kalau kita wheelie, kalau pakai cak ayam, buatnya kita wheelie kosong. Bukan kata aku, ayam-ayam mancur. Ayam-ayam bersepal ni. So jangan guna cak ayam ini. Ini kena guna cap kambing. Sebab apa kambing? Kambing kan mahal, sedap. Piston. Piston saiz 00 RSK. Head standard. Spoket belakang. Spoket belakang berapa lah? Spoket belakang rasanya ni 50 ni. Ni 50. Spoket depan 13. Spoket depan 13, belakang 50. Gear 6 macam gear 2. Meraung. Nak pergi Mekah tu. Cover set semua cable tie. Yelah. Cover set semua cable tie eh. Tak main skru. Skru hanya tangki je. Fairing cable tie. Semua cable tie. Sebab apa cable tie motor ni? Memang tak perlu skru. Rasanya cukup sampai situ je membebel. Jomlah kita belanja sikit Willy. Cam, asyik makan je pinjam motor. Cam duduk dekat sini eh. Duduklah sini Cam. Sila Cam. Sila lah. Okay guys, Kaban akan lakukan aksi. Mula-mula kita akan buat satu Willy laju. Okay, Willy laju tu macam mana? Macam ni. Wang. Willy slow macam mana? Wang. Itu Willy slow. Willy ram macam mana Willy ram? Willy ram. Itu Willy ram namanya. Lepas tu, Cam gelak guys. Gelak. Cam gelak apa Cam? Papa mengarut eh? Kelakar. Cam gelak. Papa buat lawak guys. Maknanya Papa memang lawak-lawak Cam. Lawak. Cam kata lawak. So, rasanya kita akan belanja stopi. Stopi ni masih belum perfect. Sebab brake baru tukar. So, dia belum masak lagi. Lagipun, besi krum baru tukar. Dengan T. T ni pun baru tukar. Jadi tak dapat lagi dia punya. Tapi tak apa, nanti kita belanja. So Wikang, kalau nak tengok aksi Wikang macam ni lah. Nah tu Wikang. Jangan gelak eh. Macam gelak guys. So Willy bulat. Willy bulat. Willy bulat. Ngeng. Tu Willy bulat. Willy apa lagi? Dah lah, cukup lah tu. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Sakit guys. Sakit kaki aku menyetak. Cam. Jangan gelak Cam. Nak gak? Wikang macam mana? Wikang sini dah. Itu. Boleh berdekah dia tu. Papa Wikang lah. Wikang lah. Yalah. Jam, kita jauh sikit ni. Kau pergi jatuh ni. Angkat Jam tadi.
macam ni dia boleh bawa motor macam tu. Aku rasa ada hantu lah angkat belakang dia besi ni. Taruh kotak ni. Masuk plastik, nanti jangan buang mata-mata, taruh situ dulu. Okay guys, orang tadi gambar kata kabel set semua kabel tak kan? Bukan kata kabel set je, gia-gia pun gambar kabel tak. Guys, dia kata motor gaban bunyi macam kumbang, guys. Macam kumbang. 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 Kumbang katanya. Okay, motor ni tak berapa sehat lagi. Kita wili-wili tadi ada semput lah. So, rasanya sampai sini saja. Kita nantikan next video. Korang komen di bawah korang nak apa. Boleh buat gaban buat, tak boleh buat gaban tengok je. Okay, terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye, Daud. Jangan lupa subscribe, Daud. Subscribe, guys. Subscribe, guys. Daud. Daun. Dah habis. Dah, tepi.